Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seminggu dua ini panas dibicarakan tentang sebuah hadis yang masyur disebut sebagai hadis jariah. Saya maklum bahawa insya Allah akan diadakan dialog ilmiah dalam topik ini di antara dua ilmuwan yang hebat lagi saya hormati yang ini Ustaz Noderos dan Ustaz Salman Ali. Namun, memandangkan tarikh belum lagi ditentukan kena pula perlu dicari tarikh yang sesuai antara Ustaz Noderus yang berada di Singapura dan Ustaz Salman Ali yang berada di Qatar untuk sama-sama berdialog face to face di Perlis saya ingin mengulas terlebih dahulu sebagai mukadimah atau penjelasan awal ini kerana ramai yang mengikuti perbincangan ini dan ramai yang ingin tahu penjelasannya seawal mungkin. Maka insya-Allah saya akan cuba memberikan penjelasan yang mudah dan pada waktu yang sama cuba menyejukkan suasana yang panas, suasana panas yang sedang berlaku ini ya. Dalam rangka memberikan penjelasan ini saya tidak menyembunyikan hakikat bahawa saya seorang salafi dan akan memberikan penjelasan yang pro salafiah. Namun, saya berjanji akan bersikap adil dan cuba memberi penjelasan yang adil lagi ilmiah dan pada waktu yang sama mudah untuk difahami semua. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Apabila timbul isu hadis jariah, isu di manakah Allah atau mungkin pada masa yang akan datang apa-apa isu lain yang seumpama berkaitan sifat-sifat Allah Ketahuilah bahawa Salafiyah, Asyairah, bahkan Maturidiyah memiliki satu persamaan. Namun dengan cara pendekatan yang berbeza. We have one thing in common but with a different approach. Apabila kita faham perkara ini, perselisihan yang panas tidak akan menjadi begitu panas. Apakah persamaan itu? persamaan itu adalah semua mazhab mazhab akidah ini menyucikan Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluk namun dalam rangka menyucikan Allah masing-masing memiliki pendekatan yang berbeza salafiyah memilih pendekatan bahawa sifat-sifat Allah yang terdapat dalam al-Quran dan as-sunah adalah secara hakikat sementara kaifiatnya diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keyakinan ia hanya layak bagi Allah. Maksud hakikat di sini ialah sebagai lawan kepada kiasan. Sementara Aish, sementara Asy'airah pula memilih pendekatan bahawa sifat-sifat Allah yang terdapat dalam al-Quran dan as-Sunnah bukanlah secara hakikat tetapi secara kiasan, mengatakan ia adalah kiasan. Bukanlah satu kesalahan kerana hakikat dan kiasan, hakikat dan majas adalah sesuatu yang maklum dalam bahasa Arab. Mereka juga mentakwilkan sebahagian sifat dengan korinah yang bagi mereka boleh digunakan. Jadi, dua pendekatan yang berbeza atas satu tujuan yang sama, yakni menyucikan Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluk. Two different approach with a same objective. Saya memilih pendekatan salafiyah kerana itulah, kerana inilah pendekatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat radhiyallahu anhum, para imam mazhab yang empat dan para imam yang lain dari kalangan generasi salafus saleh radhiyallahu anhum. Ustaz Noderus dan sahabat-sahabat yang lain memilih pendekatan Asyairah kerana bagi mereka, bagi mereka ia adalah lebih sesuai dan lebih tepat dengan sebab-sebab yang munasabah bagi mereka. Jadi, bila kita faham perkara ini, perselisihan atau perbezaan pendapat yang berlaku akan tetap berlaku sebagaimana ia telah berlaku sejak lebih kurang seribu tahun yang lepas. Tetapi tidaklah panas sangat. Lebih penting, perbezaan pendapat dapat berlaku tanpa tuduhan yang berat seperti Jahmiah, musyabihah, terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah ah dan sebagainya. Baik, itu sebagai mukadimah. Sekarang kita ke hadis jariah. Yang okey, hadis jariah itu merujuk kepada sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, hadis nombor 836. Atau penomboran lain hadis nombor 537. Ia sebuah hadis yang panjang. Namun fokus kita ialah di bahagian akhir di mana seorang sahabat yang bernama Muawiyah bin Al-Hakam radhiyallahu an memiliki seorang hamba wanita yang dibawanya bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bertanya kepada hamba wanita tersebut, "Aina Allah?" yang bermaksud di manakah Allah? Hamba wanita itu menjawab fis sama yang bermaksud di langit. Rasulullah bertanya lagi man ana yang bermaksud siapakah aku? Hamba wanita itu menjawab anta Rasulullah yang bermaksud anda adalah pesuruh Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di akhirnya yang bermaksud bebaskanlah dia, merdekakanlah dia kerana sesungguhnya dia seorang wanita beriman. Baik, yang menjadi fokus ialah lafaz Aina Allah yang bermaksud di manakah Allah. Ia menjadi fokus kerana soalan ini melazimkan kepada tempat atau merujuk kepada tempat. Soalan seperti ini hanya layak ditujukan kepada makhluk. Contohnya, soalan ataupun kita bertanya di manakah Ustaz Noderos? Dijawab beliau di Singapura. Di manakah Ustaz Salman Ali? Dijawab beliau di Qatar. Di manakah Hafiz Firdaus? Saya jawab hari ini saya di Meru, esok insya-Allah saya di Shah Alam. Singapura, Qatar, Meru, Shah Alam adalah tempat. Justru soalan di manakah melazimkan kepada tempat dan jawapannya juga akan merujuk kepada tempat. Maha suci Allah daripada bertempat. Lebih dari itu, tempat adalah makhluk. Maka maha suci Allah daripada berhajat kepada makhluknya. Oleh itu, soalan di manakah boleh-boleh saja ditujukan kepada makhluk, kepada sesama makhluk. Namun, apakah ia boleh ditujukan kepada Allah? Inilah yang menjadi perbincangan. Inilah yang menimbulkan suasana yang panas. Pihak yang tidak bersetuju memiliki sejumlah hujah bagi mengatakan ia tidak boleh ditujukan, tidak boleh ditanya kepada Allah. Lalu mereka mengkritik lafaz di manakah Allah yang terdapat dalam sahih Muslim. Saya sebut pihak yang tidak bersetuju dan tidak menyebut nama Ustaz Nordros secara spesifik kerana saya bimbang saya tersalah nukil atau mengatakan apa yang beliau tidak katakan. Selain itu, yang mengkritik bukanlah Ustaz Nodero sahaja Tetapi juga tokoh-tokoh lain Sesiapa yang maklum akan perkara ini Akan maklum juga tentang kritikan terhadap hadis jariah ini Kritikan bukanlah sesuatu yang baru lahir, baru muncul seminggu dua yang lepas Bahkan Alhamdulillah apabila saya menjawab Hasan As-Saqaf Dalam buku saya Pembongkaran Jenayah Ilmiah buku salafiah wahabiah yang saya tahu tulis lebih kurang tahun 2002 2003 saya juga telah menjawab kritikan ke atas hadis jariah ini jadi isu ini bukan dah isu 2 minggu lepas tetapi sudah pun lebih 20 tahun lepas buku pembongkaran jenayah ilmiah tersebut boleh dimuat turun edisi PDF secara percuma link dalam kotak description ya yeah. baik Ah pihak yang tidak bersetuju mengemuka, mengemukakan sejumlah penghujahan. Hujah pertama sebagaimana yang saya jelaskan tadi soalan di manakah Allah melazimkan kepada tempat dan maha suci Allah daripada tempat. Hujah kedua jika disemak kepada lafaz-lafaz lain yang dikeluarkan yang direkod oleh para imam hadis yang lain dalam kitab-kitab hadis mereka akan ditemui bahawa yang ditanya kepada hamba wanita itu bukanlah di manakah Allah tetapi siapakah Tuhan kamu atau dalam lafaz lain adakah kamu bersaksi bahawa tiada tuhan melainkan Allah dua soalan yang terakhir ini adalah lebih tepat kerana ia menyucikan Allah daripada tempat. Ujah ketiga, setelah mengajukan soalan tersebut, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, bebaskanlah dia, merdekakanlah dia, kerana sesungguhnya dia seorang wanita beriman. Jika ini jawapan Rasulullah, maka sudah tentu yang ditanya sebelum itu ialah siapa tuhan kamu. Atau adakah kamu bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah? Ini kerana hanya dengan dua soalan tersebut barulah dapat diketahui status Muslim seseorang. Sementara soalan di manakah Allah? Okay, di manakah Allah? Bukanlah kayu ukur untuk mengetahui status seseorang itu Muslim atau tidak. Demikian tiga hujah utama yang dikemukakan oleh pihak yang menolak lafaz di manakah Allah dalam sahih muslim di sana mungkin terdapat beberapa hujah lain namun tiga inilah yang utama dan yang paling kuat baik apa pula fahaman salafiah terhadap hadis jariah ini dan apa pula jawapan salafiah terhadap hujah-hujah pihak yang tidak bersetuju dengan lafaz yang ada dalam sahih muslim tersebut. Okey, penjelasannya seperti berikut. Pertama, kami salafiah menerima hadis jariah sebagaimana lafaz sahih muslim. Ini kerana soalan di manakah Allah dan jawapan Allah di langit hanya menjadi masalah. Saya ulangi, hanya menjadi masalah jika ia difahami dengan kefahaman makhluk. Adapun kami Salafiah, jawapan Allah di langit adalah sesuai dengan apa yang layak bagi Allah. Ini kerana kami sememangnya sejak awal beriman bahawa Allah di langit, kami menetapkannya sebagai salah satu sifat Allah dan kami menyerahkan kaifiatnya kepada Allah dengan berkata ia adalah sesuatu yang layak bagi Allah. Justru kami tidak memahami jawapan Allah di langit sebagai jawapan uh, umpama si fulan di Singapura, si fulan di Qatar dan si fulan di Syalam. Kerana tiga yang terakhir ini adalah jawapan makhluk difahami dengan kefahaman makhluk. Bahkan seandainya seandainya hadis jariah ini berdasarkan lafaz sahih Muslim langsung tak ada. No problem. Ia tidak memberi kesan kepada kami kerana di sana terdapat sekian banyak ayat al-Quran dan hadis sahih yang menerangkan sifat Allah di langit Allah di atas langit teratas istawa ala al-arsh oleh itu hadis jariah dengan lafaz sahih muslim tiada masalah bagi kami no problem kerana kami sejak awal tidak memahaminya dengan kefahaman makhluk kedua kritik yang dilakukan oleh pihak yang tidak bersetuju masih berada dalam kerangka Islam, masih berada di dalam disiplin ilmu-ilmu Islam. Ini kerana hadis sememangnya dikritik, sememangnya boleh dikritik dari aspek sanad, dari aspek matan atau kedua-dua aspek sanad dan matan. Pihak yang tidak bersetuju bukannya menolak hadis sahih Muslim, mahupun menghukumnya sebagai hadis palsu tetapi melakukan kritik matan dengan membandingkannya dengan lafaz beberapa hadis yang lain juga melakukan kritik matan berdasarkan korinah yang terkandung dalam lafaz sahih muslim itu sendiri yang ini apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab di akhirnya uh, bebaskanlah dia kerana sesungguhnya dia seorang wanita beriman poin kedua ini ataupun Penjelasan kedua ini saya jelaskan kerana terdapat segelintir pihak yang mengkritik hebat ke atas pihak yang tidak bersetuju dengan lafaz yang terkandung dalam Sahih Muslim. Bagi saya kritikan tersebut adalah tidak betul kerana apa yang dilakukan oleh pihak yang tidak bersetuju masih berada di dalam kerangka disiplin ilmu ilmu Islam. Bahkan saya sendiri alhamdulillah juga pernah menggunakan kaedah kritik matan. Contohnya aa, boleh rujuk video kritikan saya ke atas riwayat-riwayat yang membolehkan tawasul ke atas orang yang sudah meninggal dunia. Riwayat-riwayat tersebut mungkin sahih atau hasan dari aspek sanad di sisi sebahagian pihak. Namun, dari aspek matan banyak yang dapat dikritik sehingga menyebabkan hadis itu tertolak. Okey, ketiga. Ada pun lafaz lain seperti siapakah Tuhan kamu atau adakah kamu bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Maka ada tiga penjelasan. Bukan dua ya, tetapi tiga penjelasan. Penjelasan pertama ia merujuk kepada satu kes yang sama. Penjelasan kedua, ia merujuk kepada kes yang berbeza-beza sebab tu ada lafaz yang berbeza-beza penjelasan ketiga dan ini jarang-jarang disebut atau pada pengamatan saya jarang-jarang disebut bahawa ia merujuk kepada satu kes yang sama dan semua lafaz itu ditanya kepada hamba jariah yang sama maksudnya semua tiga lafaz itu ditanya kepada seorang hamba jariah yang sama iaitu pada mulanya ditanya siapakah tuhan kamu hamba wanita menjawab allah Kemudian ditanya di manakah Allah? Hamba wanita menjawab di langit. Terakhir ditanya, adakah kamu bersaksi bahawa tiada tuhan melainkan Allah? Hamba wanita menjawab ya. Okey. Kenapa penting untuk ditanya kepada hamba kepada hamba jariah itu di manakah Allah? Sebabnya pada zaman itu terdapat banyak patung berhala yang disembah oleh kaum musyrikin. Patung berhala itu adalah semi-god atau Tuhan kecil yang dijadikan perantara bagi mendekatkan kaum musyrikin itu kepada Tuhan utama yang ini Allah. Ini sebagaimana yang telah dijelaskan dalam ayat 18 surah Yunus dan ayat ketiga surah Az-Zumar. Saya sendiri pun ada banyak ataupun ada beberapa video yang menjelaskan tentang kedua-dua ayat ini. Ya. Patung berhala itu semuanya di bumi. Yalah, mana ada patung berhala yang terapung-apung di udara kan? Jadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin pastikan Allah yang diimani sebagai Tuhan oleh hamba wanita itu apakah ia patung berhala di bumi atau Allah yang di langit? Maka hamba jariah menjawab ia adalah Allah yang di langit. Maka itu sebagai confirmation bahawa benar keimanan wanita atau keimanan hamba wanita tersebut. Di antara tiga penjelasan ini, saya memilih penjelasan ketiga. Ini selari dengan kaedah dalam disiplin ilmu Islam di mana jika terdapat nas-nas yang pada zahirnya saling bercanggah, maka menghimpunkannya adalah lebih utama daripada mentarjihkan salah satu daripadanya. Jika tidak dapat dihimpunkan, barulah ditarjihkan salah satu daripadanya. Maksud tarjih di sini ialah menguatkan salah satu daripadanya. Okay. Keempat, saya ingin membacakan penjelasan Imam An-Nawawi rahimahullah terhadap lafaz hadis jariah sebagaimana yang terkandung dalam sahih Muslim. Sebelum itu, Pernah tak para penonton yang dirahmati Allah sekalian terfikir kenapa pihak yang tidak bersetuju dengan hadis jariah versi sahih Muslim tidak mengemukakan secara penuh penjelasan Imam An-Nawawi? Bukankah apabila kita baca hadis daripada kitab sahih Muslim, kitab syarah yang pertama yang kita buka ialah syarah sahih Muslim oleh Imam An-Nawawi? Jeng, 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 jeng. -jen jom sama-sama kita baca dan di akhirnya nanti kalian akan tahu sebabnya. Baik, saya merujuk kepada edisi Maktabah Syamilah, jilid uh, 5 muka surat 24 dan seterusnya. Saya tangkap layar dan tunjukkan di sini muka saya tak nampak tak apa ya. Saya ada kat belakang ni. Hmm, Okey. Baik, setelah mengemukakan lafaz hadis terbabit Imam An-Nawawi rahimahullah berkata Hazal hadisu min ahadisi sifati ha, okay. Yang bermaksud hadis ini adalah daripada hadis-hadis as-sifat Poin penting di sini Imam An-Nawawi tidak menolak lafaz sahih muslim Sebaliknya menyatakan ia adalah antara hadis yang menerangkan sifat Allah Seterusnya wa fiha mazhabani taqaddama zikruhuma marratin fi kitabil iman bermaksud tentangnya ada dua mazhab telah berlalu penjelasan tentang kedua-dua mazhab ini beberapa kali dalam kitabul iman maksud kitabul iman di sini ialah bab pertama dalam sahih muslim okey seterusnya ahaduhuma al-imanu bihi min ghairi khawdin fi ma'nahu ma'atiqadi i'tiqadi anna Allah ta'ala laisa ka shay' wa tanzihihi an simatil makhluqat. Okay, bermaksud. Okay, pendapat pertama, beriman dengannya tanpa mendalami maknanya. Bersama keyakinan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala tidaklah semisal apa jua dan menyucikan Allah daripada ciri-ciri makhluk. Okey, kemudian pendapat kedua, wasani ta'wiluhu bima yaliqu bihi. Yang bermaksud a uh, mentakwil dengan apa yang layak bagi Allah. Faman qala bihaza qala kana al muradu imtihanaha hal hiya wahidatun iqirru bi anna al khalq bi anna al khaliqal mudabbir al fa'ala wallahu wahdahu bermaksud pendapat kedua mentakwil dengan apa yang layak bagi Allah bagi orang yang berpegang dengan pendapat ini kalau kita perhatikan cara Imam An-Nawawi sebut seolah-olah mengisyaratkan dia bukan bersama pendapat kedua ini ya yang ini apabila beliau berkata paman Qala bihaza dan sesiapa dan orang-orang yang berkata dengan pendapat ini okay, seolah-olah macam bukan pendapat dia pula okey ah ini sekadar pengisyaratan yang saya faham apakah ya seterusnya mereka berkata tujuannya tujuannya ialah menguji hamba wanita itu apakah dia seorang yang mengesakan Allah bahawa pencipta pentadbir dan pembuat adalah Allah yang Maha Esa sahaja Baik. Sekali lagi perhatikan bahawa Imam An-Nawawi menerima lafaz Ainallah dan menjelaskan kenapa Rasulullah bertanya sedemikian. Tiada masalah ya? Atau lebih tempat, lebih tepat pendapat kedua yang ini mazhab kedua yang mentakwil menerima lafaz Ainallah dan menjelaskan kenapa Rasulullah bertanya sedemikian. Bahkan setelah itu, Uh, beliau berkata saya lompat sikit ya. Uh, yang saya lompat itu ialah penjelasan Imam An-Nawawi bahawa orang yang berdoa menghadap ke langit dan orang yang solat menghadap ke Kaabah. Bukanlah bererti Allah di langit atau Allah di Kaabah. Tetapi langit adalah kiblat orang yang berdoa sebagaimana Kaabah adalah kiblat orang yang solat. Kemudian beliau berkata di akhir sekali, Falamma qala fis samai alima annaha muwahhidatun wa laysat abidatan lil ausan. Yang bermaksud maka tatkala hamba wanita itu menjawab di langit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetahui bahawa dia seorang yang mentauhidkan Allah dan bukannya penyembah berhala. Sekali lagi, perhatikan bagaimana Imam An-Nawawi ...menerima lafaz sahih Muslim. Baik, sekian penjelasan Imam An-Nawawi. Dan seterusnya, beliau menukil penjelasan Qadi Iyad pula, ya. Baik, secara keseluruhan, perhatikan beberapa poin penting. Pertama, Imam An-Nawawi menerima hadis jariah dalam sahih Muslim... ...dengan lafaz sahih Muslim sebagai salah satu hadis daripada hadis-hadis yang menerangkan sifat Allah. Kedua, Imam An-Nawawi menerangkan adanya dua pendapat atau dua mazhab. Pendapat pertama beriman kepadanya sambil menyerahkan kaifiatnya kepada Allah sambil menyucikan Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluknya. Pendapat kedua ialah mentakwilnya dengan apa yang layak bagi Allah. Ketiga, Imam An-Nawawi tidak mempermasalahkan di manakah Allah, tidak mempermasalahkan soalan di manakah Allah. No problem whatsoever with that question. Bahkan menjelaskan kenapa Rasulullah bertanya sedemikian dan kenapa Rasulullah menerima jawapan hamba wanita tersebut. Keempat, Imam An-Nawawi juga tidak berkata kononnya Rasulullah bertanya di manakah Allah kerana hamba wanita itu pekaklah, bisulah, tidak berpendidikanlah, bahasa isyaratlah dan lain-lain alasan yang dibuat-buat oleh mereka yang tidak bersetuju dengan lafaz ini. Poin kelima. Dan poin kelima ini sekali lagi kita ulang kaji poin-poin satu hingga empat. Merujuk kepada sifat-sifat Allah ada dua mazhab. Mazhab kedua yang mentakwil menerima soalan di manakah Allah. Menjelaskan kenapa Rasulullah bertanya sedemikian dan menjelaskan. Okay? Dan menjelaskan kenapa Rasulullah menerima jawapan hamba wanita tersebut. Mazhab kedua yang mentakwil tidak membuat-buat cerita. Kononnya wanita, hamba wanita itu pekaklah, bisulah, tidak berpendidikanlah, bahasa isyaratlah dan lain-lain alasan yang dibuat-buat oleh mereka yang tidak bersetuju. Dan mazhab kedua yang mentakwil itu adalah mazhab Al-Asha'irah. Okey, sekarang faham tak kenapa pihak yang tidak bersetuju dengan hadis jariah berdasarkan lafaz sahih muslim tidak menukil penjelasan Imam An-Nawawi secara penuh dalam isu ini? Baik, demikianlah penjelasan saya terhadap isu hadis jariah. Saya harap para penonton yang dah yang dirahmati Allah sekalian dapat memahami di mana berlakunya perbezaan pendapat dan kenapa berlakunya perbezaan pendapat. Moga-moga penjelasan saya ini dapat meredakan dan menyejukkan suasana panas berkaitan isu ini. Saya ulangi, saya seorang salafi dan menerima soalan di manakah Allah dan jawapannya bahawa Allah di langit. Ini sebagaimana generasi salafus soleh yang menerima soalan tersebut dan jawapan tersebut. Tiada masalah dengan soalan dan jawapan tersebut selagi mana kita memahaminya bukan dengan kefahaman makhluk pun begitu pihak yang tidak bersetuju dengan lafaz sebagaimana dalam sahih muslim juga memiliki hujah dan sebab kenapa mereka tidak bersetuju para penonton boleh memilih pendapat yang diyakini pendapat yang di, yang diyakini dengan tetap saling hormat menghormati sesama saudara semuslim saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuh ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.